bangkit bantu saudara seagama yang ditindas. Pertukaran kepakaran dunia Islam meliputi 18 inisiatif. Perkasa jawatan Hakim Mahkamah Syariah. Assalamualaikum dan salam hormat, bersama saya Farhatul Asyati Osman Dan saya Ivan Top. Dunia Islam digesa bangkit mengoptimumkan sumber dan kekayaan dalam membela nasib saudara seagama di negara-negara bergolak, lebih-lebih lagi membantu umat Islam yang ditindas dan menjadi pelarian. Demikian titah timbalan yang di-Pertuan Agong Sultan Nazrin Muizzuddin Shah pada penutup sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Ya, pada masa sama, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menekankan kepentingan umat Islam untuk membina kekuatan sendiri supaya tidak mudah diperlekeh dan terus diberi label yang salah. Untuk laporan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019, kita ke Pusat Konvensyen Kuala Lumpur KLCC bersama Fatil Hidayat Ghazali dan Hanim Muhili. Silakan. Dikala negara-negara Islam khususnya yang kaya meneruskan agenda pembangunan nasional masing-masing, timbalan yang di-Pertuan Agong Sultan Nazrin Muizzuddin Shah menegaskan peri pentingnya mereka khususnya dalam membantu umat Islam di seluruh dunia mengatasi kesulitan dihadapi. Titah baginda, krisis pelarian yang majoritinya beragama Islam kini semakin buruk. Justru Sultan Nazrin membangkitkan persoalan apa yang dilakukan oleh dunia Islam. Pesuruhjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu untuk Pelarian UNHCR melaporkan dunia kini sedang menyaksikan jumlah pelarian paling ramai sejak Perang Dunia Kedua. 70 juta orang tiada penempatan tetap. Dan daripada jumlah itu, 26 juta daripada mereka ialah pelarian dan amat-amat menyedihkan, 10 juta daripada mereka ialah umat Islam. Because at present, in my opinion, the harsh reality is that Islamic nations simply are not doing enough. That is not to say that no Muslim countries are doing their share to alleviate the crisis. Indeed, Turkey is currently hosting over 4 million refugees, more than any other country. The Lebanon is hosting 1.5 million refugees. With a population of 5.9 million, that is the highest number of refugees per capita. Jordan, Pakistan, and Iran too are countries hosting vast numbers of refugees. But the Muslim world could do much more, particularly as it develops and grows in wealth and power. Many Muslim majority nations are more affluent now. Many more of us could therefore be working much harder to raise awareness, to contribute to the global dialogue, and to provide the financial and material support that humanitarian aid efforts so desperately need. Sultan Nazrin bertitah menyempurnakan penutupan sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Titah baginda, salah satu sebab pelarian Islam mencari perlindungan di Eropah ialah kerana percaya negara-negara di benua itu akan memberi mereka peluang lebih besar, akses pendidikan lebih baik, keselamatan kewangan dan paling penting, kebebasan, martabat dan hak asasi manusia yang dilucutkan di negara mereka sendiri. Baginda berharap komuniti negara-negara Islam dapat membantu saudara sesama agama yang tidak bernegara. Sultan Nazrin menegaskan sidang kemuncak seperti ini yang membina jambatan antara negara-negara Islam boleh bertindak sebagai batu loncatan dalam usaha mengatasi masalah berkenaan. Baginda juga percaya banyak perubahan positif dapat dicapai jika nasib umat Islam tanpa negara diletakkan sebagai tumpuan utama sidang kemuncak ini pada masa akan datang.
Ya, berdasarkan semangat kebersamaan global dan tanggungjawab bersama, Sultan Nazrin turut bertitah yang penjenamaan semula sidang kemuncak Kuala Lumpur selepas ini ialah nama baru untuk sidang kemuncak ini. Dialog perdana yang akan bermula pada edisi akan datang. Titah baginda perubahan gelaran tersebut sangat bermakna dan mengesahkan komitmen sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 terhadap kuasa kolaborasi dan perbincangan negara-negara terlibat. This, I believe, is a hugely significant name change, reaffirming this summit's commitment to the power of collaboration and conversation, while at the same time emphasizing the responsibility that befalls us all to ensure that the outcomes of these discussions are implemented without delay. In that vein, I would also take this moment to acknowledge the importance of the Chair's statement at the KL Summit. This declaration records and affirms the many laudable aims and achievements of the summit, concluding with, and I quote, a pledge to achieve the objectives and targets of the Kuala Lumpur Summit, united by a common determination to revive the Islamic civilization for the present and future generation of the Ummah. Let us take this mutual commitment to transform words into action most seriously. Let us not neglect this pledge to continue the work we have started here today. Ya, sedari mula lagi, isu Palestin menjadi fokus utama pada sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 dan langkah Ketua Pendakwa Mahkamah Jenayah Antarabangsa ICC Fatu Bensouda yang mahu melancarkan siasatan terhadap jenayah perang di Palestin disifatkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad sebagai keputusan terbaik. Malah beliau menegaskan rejim Zionis sepatutnya dari dahulu lagi sudah diheret ke mahkamah atas kezaliman yang dilakukan terhadap rakyat Palestin. When we tried to send some building material to Hamas, our ships were detained, including also the ship coming from Turkey, and they were not allowed to go to deliver aid to Gaza. And this was done in international waters. You cannot do those things in international waters. If we invade or enter their national waters, yes, they can take action. But we were in international waters. They came with their gunboats. They stopped our ships and they towed our ships to their ports. And until now, we don't know whether the aid that we were intended for Gaza was delivered or not. This is a criminal act. And in the process, of course, as you know, 9 people were killed. 9 Turks were killed. But the whole world just shut, not only closed one eye, they closed both eyes and their mouth and their ears. Bensouda dilaporkan berkata, pemeriksaan awal terhadap jenayah perang yang dibuka pada 2015 telah memberikan maklumat yang mencukupi untuk siasatan penuh. Siasatan akan dibuat sebaik bidang kuasa ICC berkaitan perkara berkenaan ditetapkan berikutan status perundangan kawasan Palestin yang menjadi pertikaian dan Bensouda telah memfailkan permohonan perkara tersebut. Masyarakat dunia perlu menyokong sepenuhnya keputusan ICC itu tanpa rasa takut terhadap kemungkinan ancaman daripada sekutu rejim Zionis itu. Isu penaklukan tanah dan penindasan umat Islam bukan soal agama semata-mata, sebaliknya melangkaui batas kemanusiaan. Jika dibiarkan, Israel akan terus melakukan kekejaman yang melanggar undang-undang antarabangsa dan ini juga akan menyebabkan umat Islam semakin teruk ditindas. It is very, very important for the Muslim leaders to intervene into the matter, because with that, I think justice will be taking place regarding the matter, inshallah. You see, this thing has been going on for the last more than 70 years already. And previously, because, you know, Americans are very strong, so because of them, nobody was speaking about it.
And now, since they have lost the war in Afghanistan, they have become weaker. And now the world is changing. It's a changing world. Inshallah, it will be a good thing for them to investigate the war crimes of Israel, and inshallah one day Palestinians will get justice. I think it is a right approach because Israel regularly committing crime in Palestine. They are killing children, peoples, ordinary general people, destroying the infrastructure life without any reason. They are very much desperate for international law, particularly Israeli authority did not regard the international law. They think they are above of the international law. But as one of the member of the UN, member of the world community, Israel should follow the international norm and law. Ya, paling penting umat Islam perlu memiliki keupayaan mempertahan diri dengan tidak terlalu mengharapkan orang lain selain terus memperkukuh kerjasama bagi mendepani cabaran. Bercakap dalam sidang media selepas penutupan sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata keputusan kekuatan sebenarnya yang ada pada umat Islam itu akan sekaligus menangkis persepsi negatif terhadap Islam. Islam is not properly understood, sometimes even by the Muslims themselves. And when they don't understand Islam properly, they do things which are forbidden by Islam. However, we also expect others to treat Muslims and Islam fairly, to strengthen ourselves, because when we are weak, people bully us. They take action expelling us from our countries, etc. They also cause wars to be fought within Muslim countries. We have to do things for ourselves. We cannot depend upon other people. Well, we believe in carrying out things, in doing things, not in making resolutions, less in having a long debate. We have signed 18 agreements within us. We want to set up a center of excellence. We want to work on how to develop our own defenses. We want to exchange students and education. As you know, there are many, many areas that we can work together. And the whole idea is that we want to upgrade the capacity of all Muslim countries. Ya, dalam sidang media yang sama, Tun Dr. Mahathir sekali lagi menjelaskan yang cadangan mewujudkan mata wang dinar emas dalam kalangan negara Islam perlu diperhalus. Kewujudan mata wang itu kelak pasti memperkasa pertumbuhan ekonomi dalam kalangan negara-negara Islam. Justru satu perbincangan bersama Bank Negara akan diadakan. Now I have to use one currency as an international currency almost. That is the US dollar. But the US dollar also is not stable. Sometimes it is stronger, sometimes it's weaker. But gold has got a certain value for all countries in the world. Now, if you use gold as a standard, which was what it was at the Bretton Woods, if we use gold as a standard, we can call our currencies by whatever name, but they must relate to the value of gold in your country. And I think we should study this very carefully. Ya, perdagangan menggunakan dinar emas dan perdagangan bata sememangnya antara cadangan paling menarik tumpuan sepanjang sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 untuk edisi kali ini. Ilham yang dicetuskan sendiri oleh Tun Dr. Mahathir dan dibangkitkan sekali lagi oleh Presiden Iran Dr. Hassan Rouhani itu mendapat perhatian serius pemimpin-pemimpin negara lain yang berharap mekanisme terbaik merealisasikannya dapat dicari. Our focus is mainly on the economy, science and technology, as well as the defense industry. But the most important aspect of all the focus is the need to be able to produce and create new indigenous technologies. For us, for as long as
For as long as we are dependent on the technology created by the enemies of Islam, they will forever be able to circumvent, dictate and control our efforts to improve our technologies and defense system in particular. Dan menyedari kepentingan mata wang sendiri ini, negara-negara Islam perlu segera melaksana sistem perdagangan barter dan menggunakan dinar emas sebagai mata wang alternatif. Langkah yang bertepatan hasrat membangunkan taraf hidup penduduk dan ekonomi dunia Islam itu juga mampu memecahkan hegemoni dan ancaman sekatan daripada blok barat. Well, I think we are 1/4 of the humanity. If we have one currency, that will be the most strongest currency in the world, which is very good for all the Muslims, and maybe, and I hope, inshallah, for the humanity itself, because having an economy without riba will solve most of the economical problem in the world. And Dr. Mohammed Mahathir also tells us that we must have one army, one economic, one border, one passport, and one money economic. Because European Unions, they have different language, different religion, different culture, but they have one border, one economy, one law, one money system. This is why we cannot choose. Dr. Mahathir, dia cuba nak menggantikan ataupun dalam kata lain cuba tak nak bergantung kepada US dollar, di mana dia nak mencadangkan dinar emas yang sepatutnya dah lama dah, tapi mungkin tiada mana-mana negara yang cuba nak mengketengahkan benda tu. So bila Tun M bagi cadangan tu sangat baik sekali lah, dan mereka semua pun menyambut baik hasrat itu. Sidang Kemuncak Kuala Lumpur kali ini menjadi titik tolak ke arah menjamin kesejahteraan ummah berpanjangan yang perlu dimanfaatkan negara-negara Islam, khususnya yang kaya. Justru Tun Dr. Mahathir berharap sidang kali ini menjadi platform kepada negara-negara tersebut untuk melabur di negara-negara yang lebih miskin. Langkah berkenaan bagaimanapun tidak bermakna negara-negara terlibat perlu menolak pelaburan dari negara bukan Islam. Muslim countries are very, very rich, some of them. But the area that they can invest in Malaysia is at the moment quite limited. For example, we can have investment in the production of defense equipment from some Muslim countries. That is one way of investment. We also need to have inflow of money to perhaps invest in property, in finance, in many other areas where those who have the capital can invest. Those countries which are poor, they should be ready to accept foreign investment, especially, of course, if they come from the Muslim countries. Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019 turut menyaksikan kejayaan perkongsian dan pertukaran kepakaran dalam 18 inisiatif antara negara Islam. Berucap pada penutup Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019, Tun Dr. Mahathir berbangga dan berpuas hati dengan pencapaian itu, memandangkan kesemua bidang berkenaan ialah elemen penting dan langkah ke depan yang diperlukan dalam meningkatkan martabat umat Islam. I am indeed proud and extremely pleased to announce that this summit had witnessed 18 successful exchanges of instruments in various fields, including advance in high technology, media collaboration, center of excellence, food security, and youth leadership and exchange programs. There are several more in the pipeline which are being worked out, resulting from discussions during the summit. These are tangible outcomes from the summit, as how we had envisaged when we embarked on this program. Semua persetujuan dicapai pada persidangan yang dihadiri lebih 450 perwakilan itu akan terus diterjemah dalam bentuk tindakan menggunakan pendekatan dan objektif lebih spesifik.
while it may not allay some of the suspicions and oppositions raised, we would like to again reiterate that this summit is focused on its objective of finding solutions and programs that we believe can assist and eventually save the Ummah from their current plight. Antara persetujuan dicapai syarikat dan agensi kerajaan negara-negara Islam melibatkan pertukaran memorandum persefahaman mengenai program pertukaran belia, keselamatan makanan, pusat kecemerlangan serta bidang berkaitan keselamatan dan pertahanan. Pencapaian itu tambah membanggakan mengambil kira pertikaian pihak tertentu terhadap keperluan penganjuran sidang kemuncak Kuala Lumpur sebelum ini. Ya, Tun Dr. Mahathir turut memaklumkan yang beliau dan pemimpin Islam yang lain memberikan penjelasan dengan terperinci berhubung hubungan antara negara-negara Islam yang tidak begitu memberangsangkan. Beliau menegaskan meski umat Islam berjumlah 1.8 bilion dan membentuk hampir suku daripada jumlah populasi dunia, umat Islam belum mampu berada di platform global dalam pelbagai bidang. There is also concern that Muslims in non-Muslim countries are forced to undergo assimilation. We support integration, but assimilation to the extent of shedding our religion is unacceptable. It was pointed out that if Muslim countries are independent and capable of standing on their own feet, we will not be subjected to such treatments. Nevertheless, leaders of all four countries were especially heartened by the brotherly and friendly relations that have strengthened despite the complexities of the region. These, to us, are the very essence that will ensure the foundation that we want to build will be successful. Tun Dr. Mahathir turut memberi contoh Iran yang berdepan sekatan namun masih mampu bergerak ke hadapan dan mencapai kemajuan membanggakan, termasuk berada di tempat keempat dunia sebagai negara yang mempunyai jurutera teramai. Qatar juga yang turut berdepan sekatan tetap mampu ke hadapan dengan tahap pembangunan memberangsangkan. Bagaimanapun, Perdana Menteri berkata, sekatan yang dihadapi tidak tertakluk hanya pada Iran dan Qatar sahaja, tetapi Malaysia dan negara Islam lain juga perlu berwaspada memandangkan situasi serupa berkemungkinan berlaku. Atas dasar itu, negara-negara Islam perlu bekerjasama dengan lebih rapat. Kekuatan dan kesepakatan dizahirkan negara-negara Islam yang menyertai sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019. Justru Tun Dr. Mahathir yakin ia merintis jalan bermakna yang mampu membawa kejayaan dan kesejahteraan kepada umat Islam sejagat. We hope to do. We want to save ourselves and the Muslim Ummah, and we will persevere in this effort. We hope that from this point onwards, our other Muslim brethren will see for themselves that what we intend to do is to unite the Ummah on strategic and advanced technologies. Acquiring this knowledge is our only hope to stop the Ummah from continuously being bullied and mistreated by our enemies. Bagi Timbalan Pengerusi Sidang Kemuncak Kuala Lumpur 2019, Tun Ahmad Sarji Abdul Hamid, persidangan edisi kelima ini berjaya menghidupkan semula usaha-usaha yang dirintis sebelum ini dalam membantu menyelesaikan isu-isu yang melanda umat Islam global. Ketujuh-tujuh tonggak persidangan kali ini juga mencapai matlamatnya dalam memberi hala tuju jelas berhubung apa yang perlu dilakukan segera negara-negara Islam secara bersama. Recalling the initiative of Prime Minister Tun Dr. Mahathir bin Mohamad in presiding over the previous 4 Kuala Lumpur summits that aimed at being an international, multi-sectoral platform for dialogues and finding ways to mitigate the calamities befalling the Muslim Ummah. Universities and the civil society at large
to participate and contribute ideas during the summit and its future deliberations. 7 tonggak sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 meliputi pembangunan dan kedaulatan, integriti dan tadbir urus baik, kebudayaan dan identiti, keadilan dan kebebasan, aspek keamanan, keselamatan dan pertahanan, sektor perdagangan dan pelaburan, serta teknologi dan pentadbiran internet. Persidangan menghimpunkan tidak kurang 450 pemimpin, pemikir, cendekiawan dan intelektual Islam. Ia bercakap kembali tentang penjenamaan semula sidang kemuncak Kuala Lumpur kepada dialog perdana merupakan satu langkah yang dilihat tepat khususnya dalam memperbetul salah faham mengenai objektif asal penubuhannya. Delegasi yang ditemui selepas acara penutupan sidang kemuncak itu berharap dialog perdana nanti disertai lebih ramai pemimpin serta perwakilan khususnya ilmuwan dan tokoh dunia Islam. Yes, that is important because the Ummah should be as one. If one is suffering, then the whole of the Ummah should be feeling suffered. So if we're not suffering in the same for our people who is suffering, then there is something wrong. Saya rasa itulah isu yang dihadapi oleh dunia Islam hari ini, di mana mangsa ataupun pelarian-pelarian yang disebutkan oleh tuanku tadi adalah merupakan umat Islam, tetapi yang membantu yang berada di barisan hadapan membela mereka adalah bukan daripada Islam. It was kind of like proven that it was more of like a platform for dialogue and not really wanting to replace any existing organizations. So I really hope, even with the new like change of the name and emphasis on dialogue on this platform, that it would be more of a place where scholars and thinkers and thought leaders would come together and actually create a better ummah for all. Sikap yang dipanggil sebagai insaniyatul insan, kemanusiaan manusia, sewajibnya ditonjolkan oleh semua negara. Saya yakin dalam setiap negara, dalam apa anu tampung, sudah barang pasti akan ada denyut nadi keinsanan untuk membantu sahabat-sahabat, rakan-rakan manusia yang lain. Begitulah juga sebaliknya. في قضية البديل عن العملات الرقمية مثل بيتكوين، وهذا البديل حقيقة يتكون من خطوتين. خطوة الأولى أن تقوم هذه العملات على أساس شيء مثل الذهب أو على أساس مثل يعني موجودات للدولة مثل بترول أو زيت النخيل أو ما أشبه ذلك. هذه كخطوة أولية. لكن الخطوة الاستراتيجية أنا قدمت مشروعا إلى رئيس تركي وسوف أقدمه إن شاء الله إلى رئيس محاضير حول مشروع بديل عن الدولار، يعني عملة عالمية تكون بديلة عن الدولار بإذن الله تعالى. The other collaborators, the other government, those who are here, the leaders like Qatar and Iran and Turkey, you know, all these, you know, stakeholders are the one who is going to give, you know, the pillars, you know, for this, you know, outcome to be, you know, very successful, and it is going to be one of the most important, you know, conference or, you know, summit that will help, you know, the Muslim, you know, countries at least to understand their problems and to unite them and to be more stronger. And I see hope. I think there is a hope in this here. Talking about the dinar, a common currency, talking about development in technology, which is very much needed, and that creates. Meski diberikan penjenamaan semula, objektif sidang kemuncak Kuala Lumpur perlu dikekalkan agar ia terus menjadi medan penting menyuarakan pandangan demi mencapai penyelesaian segera dan menyelesaikan segala isu-isu umat Islam global. Perwakilan berharap lebih ramai mengambil bahagian dalam siri akan datang kerana penyatuan dunia Islam sangat kritikal jika tidak mahu terus ditindas dan ketinggalan. Pada masa sama, delegasi berharap langkah susulan selepas sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 tidak dihadkan kepada platform tersebut semata-mata. Sebaliknya, turut dibawa ke peringkat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB dan Pertubuhan Kerjasama Islam OIC.
and whatever the declarations they have come up with, and I hope they follow it up later on also. That's what happened with our other organizations, that they never follow it up. And I hope our media also do that keep on pushing and checking what's happening around. Memanggil semua negara Islam untuk duduk semeja dan membincangkan satu perkara dan menetapkan satu resolusi. Dan resolusi ini perlu dibawa kepada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu supaya Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu boleh mengambil satu tindakan yang proaktif, kerana melalui United General Assembly, United Nations Security Council, dia boleh membincangkan masalah yang sedang berlaku dan satu resolusi ketetapan PBB boleh dicapai supaya mereka dapat menikmati apa yang hasil yang diperjuangkan oleh negara-negara Islam. We should come up like next year, the leaders should come up and they should talk to each other again. They give the report what happened in this 1 year that we have started and what's happened like after this. Then I think if it continued, it will like work. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menegaskan sidang kemuncak Kuala Lumpur adalah kerjasama strategik untuk melengkapkan usaha yang dilakukan oleh gabungan negara Islam sedia ada seperti OIC dan Pertubuhan Kerjasama Ekonomi 8 Negara Membangun D8. Berlabuh sudah tirai sidang kemuncak Kuala Lumpur 2019 dan jelas sekali yang negara-negara Islam perlu mengagihkan kemakmuran dan sumber ekonomi secara lebih adil, terutama sesama saudara seagama. Komitmen lebih 450 delegasi dari lebih 50 negara juga amat membanggakan dunia Islam sepanjang edisi kali ini. Pandangan, sumber dan kepakaran masing-masing dikongsi bersama. Kita bertemu lagi dalam wajah baharu persidangan ini dengan jenama baru, iaitu Dialog Perdana. Terus setia bersama kami di RTM, hos penyiar rasmi. RTM, media yang paling dipercayai di Malaysia. Saya Hani Muhili. Dan saya Fatil Hidayat Ghazali. Saya kembalikan ke Angkasa Puri untuk lagi paparan Nasional 8. Bersua kembali. Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah menzahirkan harapan agar jawatan ketua-ketua hakim syari'i dan hakim-hakim di Mahkamah Syariah dipertingkatkan mengikut kelayakan. Tita baginda langkah berkenaan dapat memastikan institusi pentadbiran Islam dapat diurus dengan lebih baik dari semasa ke semasa. Samalah dengan ketua-ketua hakim, hakim syari'i dan hakim-hakim, supaya taraf mereka juga dipertingkatkan berdasarkan kepada kelayakan masing-masing. Dan kalau kita memperluaskan status hakim-hakim, ini satu tahap yang tinggi, saya percaya ramai yang berkelayakan akan berkumpul-kumpul untuk mendapatkan jawatan tersebut. Baginda turut menzahirkan rasa syukur kerana Malaysia merupakan negara Islam yang harmoni dan mampu hidup secara aman antara sesama kaum. Baginda bertitah demikian pada Majlis Perasmian Kompleks Kehakiman Syariah Negeri Pulau Pinang. Al-Sultan Abdullah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandariah tiba di pekarangan kompleks tersebut sekitar pukul 10.40 pagi disambut Yang di-Pertuan Negeri Tun Abdul Rahman Ahbas bersama Ketua Menteri Chow Kong Yew. Minggu ketiga, perbicaraan kes berkaitan penyelewengan dana SRC International berlangsung agak tegang. Suasana itu berlaku selepas tertuduh iaitu Datuk Seri Najib enggan menjawab secara langsung terhadap soalan timbalan pendakwa raya Datuk V. Sitambaram. Rangkuman minggu ini memberi fokus kepada isu tanda tangan di dokumen SRC dan pengeluaran cek 2.5 juta ringgit dari akaun peribadinya di M-Bank.
Apabila diminta mengesahkan tanda tangannya pada salinan dokumen semasa disiasat SPRM, tertuduh sebaliknya memberi jawapan dia bersetuju hanya pada ketika itu. Bagaimanapun, selepas mendengar kesnya di mahkamah, dia mula sangsi dengan kesahihan tanda dan menyedari kehilangan coklat ketika kediamannya diserbu pada Mei 2018 tetapi tidak peduli terhadap wang dimilikinya. Tertuduh juga memberi jawapan berbeza mengenai kesahihan tanda tangannya pada minit mesyuarat Kementerian Keuangan diperbadankan MKD untuk membolehkan pindaan ke atas memorandum dan artikel persatuan MQA 1MGB. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin masih lagi bertiup dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 60 km sejam. Sehubungan dengan itu, Jabatan Meteorologi Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelombang peringkat pertama dan kedua di kawasan yang bertanda kuning dan juga jingga yang akan berakhir pada lewat malam nanti. Angin kencang dengan kelajuan 40 hingga 60 km sejam dan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga 4.5 meter di kawasan berkenaan adalah berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, untuk makluman semua juga, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan kawasan di bahagian Tawau, Sandakan, Kudat dan Pantai Barat di Sabah yang akan berkuat kuasa bermula 22 hingga 24 Disember nanti. Hujan lebat dijangka berlaku di kawasan-kawasan berkenaan dan keadaan ini dijangka boleh menyebabkan berlakunya banjir di 1-2 tempat. Oleh yang demikian, dinasihatkan kepada penduduk di kawasan yang bertanda kuning agar berhati-hati dan mengambil langkah yang berjaga-jaga dalam menghadapi situasi banjir tersebut. Baiklah, kita beralih pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada malam ini. Dapat diperhatikan ketika ini hujan lebat kini sedang berlaku di 1-2 tempat, lebih tertumpu di bahagian selatan semenanjung Malaysia, termasuklah di sekitar pesisir pantai timur dan juga di Selangor. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan beransur pulih dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di 1-2 tempat, lebih tertumpu di bahagian Sandakan di Sabah, termasuklah di sekitar bahagian Limbang, Bintulu, Kapit dan juga Sibu. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti.
Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia untuk pagi nanti. Sekian, Assalamualaikum. Baik, Malaysia, terima kasih. Dan sempena sambutan perayaan Christmas yang bakal disambut 25 Disember ini, Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM menerusi Jabatan Penyiaran RTM dan Kerajaan Negeri Melaka menganjurkan konsert Joyful December. Konsert itu juga merupakan program penutup Tahun Melawat Malaysia 2019 dan pembuka tirai ke arah Tahun Melawat Malaysia 2020. Terus bersama Nurul Ashikin Abdul Halim di Dataran Memorial, Bandar Hilir, Melaka. Silakan. Berlintas langsung seketika bersama saya dari Dataran Memorial Kemerdekaan Bandar Hilir Melaka sempena rakaman konsert Joyful December 2019, dan ini antara program yang dilaksana sempena penutup tirai Tahun Melawat Melaka 2019 dan pembuka tirai untuk Tahun Melawat Malaysia 2020. Dan untuk berkongsi berkenaan program Joyful December ini, kita bersama dengan penolong pengarah Unit Hiburan TV RTM, Puan Elia Norni Ilyas. Baik Puan, mungkin boleh terangkan secara ringkas berkenaan objektif program konsert Joyful December ini. Okey, sebenarnya objektif kita di RTM, khususnya unit hiburan TV, dengan kerjasama Kerajaan Negeri Melaka, kita nak menghidangkan program yang terbaik, hiburan yang terbaik kepada seluruh rakyat Malaysia, khususnya di Melaka. Jadi itu yang kita adakan program Joyful December 2019. Jadi mengapa kita memilih Melaka untuk program ini? Okey, sebenarnya Melaka ni bandar bersejarah, ada bangunan ikonik. Kita memang memilih di Dataran Memorial Kemerdekaan Bandar Hilir, dan kalau ikutkan sejarah 500 tahun yang lepas sebenarnya Malaysia di Melaka ni menyambut Christmas yang pertama di Melaka. Jadi kita kembalikan semula sejarah tu, sebab kita kembalikan dengan kita membawa konsert-konsert dekat sinilah, kita buat konsert sini. Jadi mungkin penyanyi atau artis yang terlibat untuk konsert ini. Okey, untuk konsert Joyful December 2019, kita membawakan hiburan yang terbaik dengan artis-artis yang hebat. Kita ada pengacara kita Awal Asyari, Tanuja. Kemudian kita ada Els dari Trax FM. Juga artis-artis seperti Jacqueline Victor. Kita ada contohnya Jacqueline Victor, kemudian kita ada Zizi Kirana, kita ada JJ dan beberapa artis lagi lah yang kita gabungkan kepelbagaian budaya yang kita bawa untuk malam ni. Jadi untuk penonton di luar sana, bila mereka boleh saksikan konsert Joyful December 2019 ini? Okey, sebenarnya malam ni kita buat rakaman. Kita akan bermula pada pukul 9 malam dan kita seru semua rakyat-rakyat di warga-warga Melaka untuk datang ke dataran ni. Dan kita akan siarkan program ni pada 25 hari bulan di TV2 pada pukul 8.30 malam. Baik, terima kasih Puan Elia. Baik, saya kira itu saja lintas langsung bersama saya dari Dataran Bandar Hilir Melaka. Kembali semula kepada rakan tugas di Angkasa Putih. Silakan. Baik, Nasional 8 kita teruskan dengan segmen sukan. So, Ifah Hazin, apa yang menarik agaknya hari ini? Antara tumpuan kita pada malam ini adalah mengenai penangguhan sukan para ASEAN dan kita juga ada cerita mengenai mesyuarat khas oleh MSN. Baik, boleh teruskan dengan laporan anda. Silakan. Terima kasih.
Sukan Para ASEAN Filipina Januari ini tangguh. MSN anjur mesyuarat khas berkaitan Sukan Si Filipina minggu depan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sukan Para ASEAN Filipina yang sepatutnya berlangsung Januari ini ditunda kepada Mac selepas Suruhanjaya Sukan Filipina PSC menyatakan mereka tidak mempunyai dana mencukupi untuk menganjurkannya bulan depan. Persekutuan Sukan Para ASEAN APSF dalam satu kenyataan berkata, Jawatankuasa Penganjur Sukan Para ASEAN Filipina atas nasihat PSC telah mencadangkan tarikh 20 sehingga 28 Mac 2020 sebagai tarikh baru Sukan Para ASEAN ke-10. Sukan Para ASEAN ke-10 pada asalnya dijadualkan berlangsung dari 18 hingga 24 Januari 2020. Kesemua Jawatankuasa Paralimpik Kebangsaan MPC dan negara anggota persekutuan telah dimaklumkan dan diminta untuk membuat penyesuaian berikutan perubahan tarikh sukan itu. Persekutuan itu akan terus memberikan bantuan kepada Jawatankuasa Penganjuran Tempatan LOC di kesemua kawasan untuk memastikan sukan itu berjalan dengan lancar dan jayanya. Sementara itu, Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Megadi Syahriman Zaharuddin menyifatkan penangguhan sebagai tindakan tidak profesional. Ini kerana ia merencatkan persiapan para atlet dari seluruh negara terlibat. Saya pun tak tahu kenapa mereka pada hari semalam baru tahu ada masalah kewangan. Patutnya at least bagi tahu 3 bulan ke 4 bulan sebelum, dan barulah boleh tangguh tarikh, sebab atlet persatuan dan juga ada setengah atlet dah kerja. Kami dah dapat pelepasan kerja, keluarga pun dah benarkan mereka bercuti. Perancangan semua dah buat. So it affects the whole macam domino effect untuk semua atlet lah. Selain itu, penangguhan juga merugikan beberapa penajaan yang telah diatur. Mengulas perkara sama, Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN, Datuk Ahmad Syapawi Ismail menjelaskan pihaknya sudah merangka rancangan alternatif bagi mengisi aktiviti para atlet. Penangguhan juga dilihat memberi peluang positif kepada kontijen negara kerana mempunyai masa tambahan untuk memperkemaskan pasukan masing-masing. Kita akan membuat adjustment dalam program latihan atlet kita, khususnya dalam membuat adjustment dari segi mental preparation mereka, dari segi physical competition preparation mereka, supaya mereka tidak berada dalam situasi yang akan memerangkap atlet-atlet kita. Jadi kita perlu buat sikit adjustment, dan apa yang saya dah bincang semalam dengan beberapa orang pegawai ialah untuk kita teruskan mental preparation dan physical preparation towards tarikh ASEAN Para Games yang pertama, untuk kita wujudkan satu competitive environment ataupun competitive simulation kepada pasukan yang telah pun bersedia. Selepas simulasi kejohanan, MSN akan menganjurkan program susulan bagi memantapkan persediaan atlet para sebelum berlepas ke Filipina Mac hadapan. Datuk Ahmad Syapawi bagaimanapun mengakui pengumuman penangguhan sedikit sebanyak memberi kesan kepada persediaan atlet secara mental dan fizikal. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas merasmikan bengkel program pembangunan rugby negara 2020 di Ampang, Selangor. Dalam pada itu, MSN akan mengadakan mesyuarat khas minggu hadapan bagi membincangkan prestasi para atlet pada Tamasya Sukan Si Filipina baru-baru ini. Postmortem secara khusus berdasarkan acara itu membolehkan pihak terlibat menggariskan kelemahan dan potensi masing-masing. Peringkat yang pertama adalah YB Menteri minta kita memberi pengkhususan kepada Sukan Olimpik punya preparation, dan kita akan adakan satu mesyuarat khas minggu hadapan khusus kepada sukan-sukan yang telah layak dan juga yang mungkin akan layak untuk kita cari ataupun cari rumusan ataupun cari cadangan bagaimana kita nak memberikan khidmat yang terbaik kepada semua-semua atlet yang telah layak dan juga yang akan layak tersebut, supaya mereka bersedia dalam Sukan Olimpik Tokyo 2020 nanti.
Semua persatuan terlibat telah dimaklumkan mengenai perkara berkenaan. Laporan yang disediakan perlu dibentangkan kepada MSN. Hasilnya akan dinilai MSN dan Kementerian Belia dan Sukan sebagai persediaan menghadapi Sukan SEA 2021 dan Sukan Commonwealth 2022. Pada aksi di Filipina tempoh hari, kontingen negara gagal mencapai sasaran 70 emas. Jelajah berbasikal Tour di Selangor 2019. Jersey kuning seakan-akan tidak mahu disarung pelumba lain apabila ia kekal milik Marcus Cooley buat hari keempat berturut-turut. Berhasil mengekalkan gelaran Raja Pecut dan Raja Bukit seperti 3 peringkat terdahulu, Cooley ternyata berada dalam posisi selesa menghadapi perlumbaan peringkat akhir esok. Perlumbaan membabitkan kayuhan sejauh 144.6 km dari Selayang ke Sungai Besar. Aksi hari ini membabitkan masing-masing 2 zon pendakian dan zon pecutan. Selepas melepasi zon neutral, para pelumba melakukan pecahan meninggalkan peloton dengan perbezaan jarak masa 30 saat. Pelumba nombor 54, Benedict Helbig daripada pasukan Embrace the World mendahului perlumbaan di zon pendakian pertama dengan kutipan 4 mata di Rawang. Para pelumba kemudian meneruskan pendakian di zon kedua di Curling pada 3 km 51.1 dengan Marcus Cooley mendahului perlumbaan bersama 3 pelumba lain. Mereka kemudian meninggalkan peloton dengan perbezaan jarak masa seminit 25 saat. Tamat zon pendakian, para pelumba membuat kayuhan menuju zon pecutan pertama di Hulu Bernam dengan Cooley masih mendahului kayuhan bersama pencabar terdekatnya Aiman Jayadi daripada pasukan PGN Road Cycling. Menuju ke zon pecutan kedua, Robin Christopher Gerardo Lopez yang mewakili Terengganu Cycling TSG menyaingi Cooley. 25 km sebelum garisan penamat, Cooley cemerlang melakukan henjutan sehingga tiba di Sungai Besar dengan catatan masa 3 jam 16 minit 8 saat. Laporan itu tadi mengakhiri segmen sukan untuk malam ini. Seterusnya kita ke segmen B Diva. Baik, pasti peminat kumpulan Crystal sedia maklum akan pertukaran penyanyinya selepas Lan Solo tempatnya diganti Kecik dan selepas itu Iwan mengisi kekosongan tersebut. Ya, meskipun dikecam, anak kepada Mel Wings ini mengambil sikap tidak mengendahkan kecaman tersebut. Juga kami bawakan kisah Mel yang kabarnya telah menerima jemputan untuk menunaikan umrah. Ya. Untuk kisah selanjutnya terus bersama Bidiva. Ramai yang sedia maklum bahawa bintang sebuah program realiti dan juga pelakon utama drama RTM Nenek Aku Insta Famous Ewal menyertai kumpulan Crystal sebagai penyanyi gantian selepas vokalisnya Kecik meninggalkan kumpulan itu pertengahan November lalu. Pemilihan Ewal dirasaikan tepat memandangkan berdasarkan latar belakangnya sebagai penyanyi dan anak kepada anggota kumpulan Rock Wings. Namun, statusnya sebagai penyanyi gantian sementara untuk persembahan Crystal pada show akan datang membuatkan dirinya sentiasa dibandingkan dengan vokalis asal iaitu Lan Solo. Malahan ada yang mengeluarkan kata-kata kurang enak terhadap anak Mel Wings ini. Bagaimanapun, Ewal yang ditemui baru-baru ini mengambil sikap tidak mengendahkan kecaman yang diterimanya. Biasalah, especially dalam country ni, dalam Malaysia ni memang kebanyakannya mentaliti diorang suka membanding-bandingkan. Memang originality itu memang tak boleh kita nak petikaikan. Bila ada orang baru, apa yang kelainan saya boleh bawa dengan Crystal adalah sound yang berbeza daripada yang sebelum-sebelum ni. Jadi macam contoh perumpamaan yang saya boleh bagi, setiap pagi mak kita serve kita breakfast nasi lemak, tiba-tiba besok pagi spaghetti. Faham tak? Benda tu memang mungkin ada bezanya dan mungkin ambil masa lah. Dari segi kalau anda kata ada macam kritikan yang kurang membina tu, saya rasa saya tak ada masalah. Sebab bapak saya dulu pun kira menggantikan Awi untuk kumpulan Wings. Jadi saya dah orang kata bersiap sedia lah untuk apa jua keadaan dan juga kritikan lah. Ewal bagaimanapun positif dengan kerjaya seninya yang semakin berkembang, termasuk dalam dunia lakonan dan redha sekiranya jodohnya bersama Crystal tidak panjang, memandangkan kumpulan rock itu akan mengadakan uji bakat untuk mengisi kekosongan tempat penyanyi Crystal tahun hadapan. Kalau
tadi kisah anaknya, Ewal, kini hasrat menunaikan umrah pasti tersimpan ramai selebriti, terutamanya artis veteran yang telah berpuluh tahun berkecimpung dalam dunia seni. Namun tidak semua bernasib baik untuk dijemput sebagai tetamunya. Mel Wings baru-baru ini ditemui Bidiva dalam sidang media pelancaran umrah bersama artis Otai mengakui sering dijanjikan peluang palsu mengerjakan ibadah itu, membuatkan beliau tidak lagi menyimpan harapan yang begitu tinggi. Namun doanya termakbul kerana bukan satu tapi dua syarikat yang bersedia membawanya dan isteri menunaikan ibadah berkenaan tahun hadapan. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah SWT kerana pada 25 Mac 2020 ni saya akan, insya-Allah saya akan ke Tanah Suci untuk membuat ibadah umrah bersama dengan RRAB travel agent Tours and Scenery Bahad. Dan sebenarnya saya lama dah tak, orang kata tak berkecimpung dalam muzik, dan saya rasa dah lama dah tak interview macam ni. Jadi alhamdulillah kerana hari ni hari yang orang kata hari besar lah bagi saya untuk menandatangani satu kontrak dengan RAB, dan saya bersyukur alhamdulillah kerana dapat peluang lagi untuk bersama-sama untuk membuat umrah. Dan saya hari ini saya rasakan begitu gembira dan teruja sekali lah, sebab pertama kali pergi dan saya rasa dengan harapan ini mudah-mudahan saya akan ke sana bersama dengan isteri saya sekali lagi atau berkali-kali lagi, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala redha dan apa juga yang seterusnya, insya-Allah. Mel yang merupakan salah seorang dari 8 orang artis terpilih mengikuti program umrah tajaan RRAB Travel and Tours Sdn Bhd bermula 19 Februari sehingga 21 November tahun hadapan. Program umrah bersama artis otak ini dijalankan bagi mengimarahkan ibadah di samping memfokuskan amal jariah bagi menunaikan hasrat golongan selebriti ini. Bapa pelakon terkenal Remy Ishak iaitu Ishak Idris meninggal dunia di kampung halamannya di Masjid Tanah Melaka pagi tadi. Berita itu dikongsikan Remy di laman Instagramnya. Status yang dimuat naik Remy yang memaparkan wajah bapanya itu mendapat lebih 3,000 komen terdiri daripada sahabat, rakan artis dan peminat. Laporan itu mengakhiri Nasional 8, Sabtu 21 Disember. Ya, siaran berita RTM juga boleh ditonton melalui myclick.rtm.gov.my dan saluran My Freeview 123. Untuk berita terbaru, anda juga boleh layari Facebook dan Instagram Berita RTM. Terus saja bersama kami di RTM yang diiktiraf jenama dipercayai di Malaysia. Assalamualaikum. Salam sayang Malaysia.